Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia adalah pada hari Sabtu 21 Mac 2026. Malam raya pun aku roti. Apalah nasib saya ni. Buat kopi dululah. Sabun di bilik mandi, sabun. Sabun di bilik mandi, sabun. Sabun di bilik mandi. Bagus. Keadaan terkawal di pagi hari raya ini. Kalau lah menjadi CEO macam mana? Jadi CEO dulu lah. Sedap juga kursi CEO nih. Patutlah CEO tak muntah masa belayar. Ya Uji. Ya tuan. Kau pandai bawa wheel kah belum? Pandai tuan. Mari sini aku tes kau kejap. Starboard 5 Uji. Starboard 5. Itu bukan starboard, itu port 5 Uji. Uji, kau ambil 10 dulu situ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pandai ya kalau aku jadi CEO nih kan. Kilomat 7, kilomat siapa pula panggil ni? Mike November Kelantan, over. Kilomat 7, di sini Mike November Kelantan, over. Mike November Kelantan, Mike November Kelantan, di sini Kilo Mike Jujur, teruskan. Kilomat 7, di sini Mike November Kelantan. Untuk makluman, pusat operasi telah mendapat maklumat bahawa terdapat aduan pencerobohan di kawasan Berlumut. Kilomat Jujur akan ditugaskan ke lokasi tersebut pada jam 08.00 hotel lah. Copy, over. Terima, Roger, out. Staf Alip, saya terima laporan daripada pusat operasi. Roger, start on there. Alamak, aku baru berjanji dengan bini aku nak balik raya pagi ni. Baju raya semua dah beli. Aduh, tapi tak apalah, demi perairan negara. Kasih suci murni yang kita bina. Assalamualaikum.
Assalamualaikum Cik Tuan. Maaf mengganggu Tuan. Untuk makluman Tuan, kita mendapat maklumat bahawa pusat operasi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nak kapal setiap? Assalamualaikum tuan. Jalan yang tugas tuan. Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada kapal sekalian. Waalaikumsalam tuan. Pertama sekali, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua. Hari ini merupakan 1 Syawal, hari kemenangan. Selepas sebulan kita berpuasa, saya faham bukan mudah untuk beraya tanpa ibu bapa, isteri dan anak-anak. Namun warga kapal sekalian, kita berada di sini kerana satu amanah yang besar, tanggungjawab mempertahankan kedaulatan dan menjaga keamanan perairan negara. Seperti yang semua sedia maklum, terdapat laporan pencerobohan di perairan negara. Saya mahu semua warga kapal kekal fokus, jaga keselamatan diri dan rakan setugas, serta laksanakan tugas dengan penuh profesionalisme. Ayuh, kita mulakan operasi. Baik, Kos. Anak-anak kapal siap. Haluan bersuai. Cok. Kedua-dua jentera utama akan dihidupkan sekarang. Kedua-dua jentera utama akan dihidupkan sekarang. Petugas-petugas khas Laut Mararapat, petugas-petugas khas Laut Mararapat, kendalikan kawalan kerosakan kapal ke peringkat 3 keadaan Yankee, bersiap sedia keluar pelabuhan. Bersiap sedia keluar pelabuhan. Let's go line SF Force. Stop. Ya. Apa perasaan kau biaya masa beraya? Aduh, kau ni tanya soalan macam tu. Memang berat lah. Tinggal anak bini kat rumah. Kau tanya aku ni, kau pula macam mana? Saya
Patutnya hari ini saya balik, tapi saya kena cancel tiket saya. Kan kena belayar juga. Aduh. Harap operasi kita ni cepat habis lah. Tempat lagi rasanya kita nak raya ni. Harap-harap. Dah lah. Tengoklah tu. Kakak balik. Nanti pegawai marah dia. Anak-anak kapal ke stesen menggeledah. Anak-anak kapal ke stesen menggeledah. Kendalikan kawalan kerosakan kapal ke peringkat 3 keadaan Yankee. Kumpulan menggeledah beratur di anjungan terbuka. Kumpulan menggeledah beratur di anjungan terbuka. Alhamdulillah Ustaz, operasi kita sudah berjaya. Alhamdulillah tuan. Kapal kita dijangka sampai ke jeti maritim negeri Kelantan pada hari raya keempat iaitu esok Ustaz. Esok dalam pukul berapa dan sampai? Dalam jam 9 pagi. Oh, sampai lagi pergi beraya. Ya betul Ustaz. Walaupun kita dah terlambat untuk beraya tapi kita ada masa lagi Ustaz. Beraya kan sebulan. Betul tuan. Waalaikumsalam tuan. Baik tuan. Terima kasih tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera warga kapal kalian. Saya ingin menekankan setinggi-tinggi kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya operasi yang telah dilaksanakan berjaya disempurnakan dengan selamat dan teratur. Kejayaan ini bukan hasil usaha seorang dua,
tetapi hasil kerjasama padu seluruh warga KMJ. Ini membuktikan tahap kesiapsiagaan dan komitmen tinggi warga kapal dalam mempertahankan keselamatan perairan negara. Namun begitu, saya juga ingin menyampaikan satu berita yang agak berat untuk kita terima. Kapal ini dijadualkan untuk menjalani Ship Life Extension Program atau SLEP, atau lebih dikenali sebagai repowering kapal lah, dalam masa terdekat. Justru ada kemungkinan tuan-tuan akan berpecah, dan benda ni kita dah terima satu surat pemakluman lah, penempatan mula tuan-tuan dan pelantikan tim projek. Di tangan saya terdapat dokumen yang akan saya sampaikan di mana hala tuju tuan-tuan selepas ini. Ada kapal sedia? Haluan berstrike! Tapi tak ada balai dah. Kita lama. Ya kan? Berapa pada mau apa sedih ni? Tengok pendekar laut ni. Relax lah, tak sedih pun. Okey tak? Kalau tak okey, rayak tu Okey dah, okey dah. Dia pegang amal ni. Gambar macam kelabu yang ni. Kami, warga kapal Maritim Jujur, Maritim Negeri Kelantan, ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf lahir dan batin. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria.